bite muvandi tuzanye kuna kuzira bura nago apo kome uno mutsimenye wa itupa eh uri giki kubyo nahita mfase ndi icyo tazda kuriye kumenya kandi kimenye wa itupa mukona bikubwiye ewa na kabisa ngumva iyo ndiye boko njagese wallahi wakibana guzi byo bikuvuga kabisa wewe Kwa muri yosha, aburi kama mugi kina wagai ki. Tafu mugi kukuomba fite misuzi huta chama. Ne kandre kina yeye kuhiram, manzini kuhiri. Na mabuji ta, afite baga zingara kuti kuhiri na muri metro zingara kuti. Ege di posti wi. Yosha kado. Ni jangan anda jangan gire. Nak guzi bini guz. Lekarek. Nak guzi bini wang muri. Kita dah jemur ikan. Nak guna fira mahu. Wajib kita harus kugusingur nama monsis. Pasti orang desa. Ujian kau nak guna anggur itu sahaja jadi pusing anak kulit. Usha, ujian kuih. Jadi aku cuma nunggu dia kumnya. Jamnya hub jadi ini sebut teh, sebut teh kumpulan awak sangat murah aku biskui. Cak bro, nama kurufit, kawan. Anu anu arunu, aku kubit. Aku kubit agak garut ramu bilam meter man. Cermin. Noya munggu kosio, munyrik. Cak bro, mana ni cerita garut ramu orang kecil. Aku mana awak sini tu kuno no cerita kujur man. Ni cip kau macam dah jualan. Ji hore, kasih minta sih soal sekabis. Cantik kamu nak kuih tasha? Buat hati kerja kau tu sangat tasha. Kau tak kurang zaman tasha. Wei zaman Wei suhu zaman kuanya bano bano. Ni tayar kucuri cuchos. Lain kau baku bersih has. Ibu jumpa apa biasa? Kau tak berdaya kau kamu jengka Wei. Ibu tas. Ita satu lagi orang buang kita. Thank you.
I'm going to go to the house. Thank you.